Mahkamah Tinggi membatalkan keputusan Mahkamah Session yang menjatuhkan hukuman penjara 6 bulan dan denda RM12,000 terhadap seorang juru teknik selepas mengaku bersalah atas hantaran sensitif berkaitan kalimah Allah. Hakim Mahkamah Tinggi Dato' Ahmad Bacir membuat keputusan itu selepas semakan difailkan Mahkamah 22 Mac lalu mendapati Mahkamah Session tidak menerima pengakuan tertuduh atas sebab akaun tidak jelas, akuan tidak jelas dan tidak bersyarat. Selepas mendengar hujahan pihak pembelaan tertuduh dan pendakwaan, mahkamah membatalkan keputusan Hakim Mahkamah Session terhadap sabitan dan hukuman. Tertuduh diarahkan ke Mahkamah Session untuk dibicarakan secara penuh. Terdahulu, tertuduh Chiok Wai Loh mengaku bersalah di Mahkamah Session atas pertuduhan mengikut Seksyen 233-1-A Akta Komunikasi dan Multimedia berhubung komennya di Facebook. Sindrom kematian mengejut golongan dewasa, SETS dan serangan jantung masih kurang diketahui umum. Ia merupakan risiko dihadapi golongan yang mengamalkan gaya hidup tidak sihat. Pakar Perunding Kardiologi Hospital Al-Sultan Abdullah Hassa Universiti Teknologi Mara UiTM, Profesor Dr. Sazli Sahlan Kasim kata kematian mengejut merujuk kepada seseorang yang dijumpai mati tanpa sebarang amaran awal. Ia boleh berpunca daripada pelbagai penyakit lain namun kebanyakan disebabkan oleh serangan jantung. Maka seseorang itu pun akan mengalami simptom. Dia akan semput, sakit dada, sesak nafas, berpeluh dan mungkin akan pitam. Dan sekiranya keadaan ini tidak dikawal atau dia tidak dapat ke hospital untuk mendapatkan rawatan, maka jantung itu akan gagal berfungsi. Sementara itu, menurut pakar perubatan dalaman dan klinikal kardiologi Hospital Sultan Idris Shah Serdang, Dr. Muhammad Ihab Ismail, kesan pesakit yang pernah mengalami serangan jantung akan serba sedikit menyebabkan keupayaan tubuh badan merosot sehingga boleh mengalami pitam. Simptom-simptom yang kita terangkan tadi boleh dikurangkan atau mungkin boleh dimansuhkan terus. Yang paling penting, kena cakna tentang keadaan jantung. Rawat seawal mungkin. Kalau kita rasa ada masalah serangan jantung, kita rasa tak sedap badan, sakit dada, susah nafas, badan lemah, buat pemeriksaan lanjut. Anjur pameran seni kraft Interwoven Realities atau Jalinan Realty, jenama barangan kemas terulung di Malaysia, Habib Jewels, mahu warisan seni kraft terus dipelihara sekaligus mengangkat keunikan seni tersebut. Pengerusi Eksekutif Kumpulan Habib, Datuk Seri Mir Habib berkata, selain mempromosi barang kemas sedia ada, Habib turut mengambil inisiatif mengangkat nilai karya seni agar ia tidak dilupakan. Pameran berkenaan menampilkan lebih 70 karya seni yang dihasilkan 32 artis tempatan. Pelbagai karya seni halus turut dipamerkan termasuk seni anyaman, motif ukiran dan tenunan. Kita rasa di Malaysia ni ramai yang mempunyai talent. Tetapi di luar sana kita lihat tidak mendapat ikhtiraf, kan? Jadi apa kita nak buat ialah untuk mewawarkan all the talents yang kita ada di Malaysia. Jadi selain daripada collectors yang biasa membeli dilihat, mampu mendekatkan Habib kepada masyarakat, khususnya kepada pecinta seni kraft tanah air. Pelanggan kita misalnya dan juga rakyat di Malaysia tidak tahu atau tidak mendapat pendedahan tentang painting, art dan kesenian. Jadi apa yang kita buat ialah untuk mempromosikan kesenian di sini. Pameran seni kraft tersebut dibuka kepada orang ramai dan berlangsung sehingga 11 Mei ini di Harta Space Habib 2 Ampang, Kuala Lumpur. Bagus sebab tidak banyak galeri-galeri di Malaysia ini yang mempromosikan mempromosikan artis-artis dan karya-karya seni, tetapi Habib sebagai brand jenama yang sangat rapat dengan masyarakat Malaysia mengambil inisiatif ini untuk mendedahkan lagi kepada semua pelanggan yang sedia ada ataupun ingin mewawarkan lagi
keadaan seni di Malaysia sekarang ini. Jadi karya-karya ini memang mengikut zaman sekarang lah, memang contemporary. Jadi Habib mengambil inisiatif ini sangat-sangat bagus. Keadaan Sungai Durian, Hulu Selangor kembali normal. Tiada lagi sebarang potensi dan risiko pencemaran. Loji rawatan air LRA Rantau Panjang dan LRA Utama Negeri Lain di hilir lokasi. Pemantauan rapi dilakukan Lembaga Urus Air Selangor Luas bagi kerja pembersihan semalam. Siasatan mendapati kesan minyak di aliran sungai tersebut berpunca daripada set generator serta penstoran diesel yang tidak dikendalikan dengan baik. Berlaku tumpahan minyak daripada tapak projek pembangunan berhampiran sekitar 170 meter dari sungai tersebut. Luas mengeluarkan arahan Perintah Perlindungan Air di bawah Seksyen 122 Enactment Luas 1969 bagi premis terlibat melaksanakan kerja pemulihan dan pembersihan segera kawalan tumpahan daripada memasuki Sungai Durian.